Oke, okay, ini 10.000 kuntum bunga jawab ini 3,5 mili. Ini air rose. Oke, okay, ini air rose. Ini 3,5 mili rose perfume original. الدهن او العطر اللي هنا احنا نسحبه بالابره نسى الدور نسى الدور اوكي اني دي كانام اللي روز بارفيوم اوريجينال اني اي روز اني منفعات فايده اني تي روز كوفي روز برياني كنا اني مسكن اوكي سكت الدور تيروس كوفي روز برياني المويه هذه نستخدم كلام حلو مظبوط فهم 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 نو مينيم روز مينيم روز مينيم روز اوكي مينيم روز اني نو مينيم روز اني مسكان دي روز كوفي برياني وفي عندنا ماء الورد المويه هذه حق البشره حق الوجه اللي عنده حبوب حساسيه لتفتيح البشره Yang ni spray untuk muka. Siapa yang ada masalah, masalah kulit, ini bagus. Terus awet muda. Dua kali spray, tiga kali spray awet muda terus. Tak muda pun rasa muda lah. Jiwa muda. Terasa muda. Dia dah jampi dah tu. Ya. Belasah tutup mas orang, buka mas orang eh. Suka. Tarik mas orang selama. Masya Allah, Masya Allah. Terus muda mbah. Mbah terus muda. Macam biasa lepas ni dia ada buat promosi, Amin tak paling murah sekali. Masya Allah, Masya Allah. Ini satu paket 4 botol ini 100 riyal. Ini 3,5 mili rose parfum original 70 riyal. Ini 10 riyal. Ini 20 riyal rose kopi biryani unafa. Ini minum rose bonus hadiah. Ini 4 botol semua 100 riyal. Okey, 100 riyal okey. Discount. Discount. 70 riyal halal. 50 halal. 50 halal. 50 halal. 50 riyal halal. Halal. 50 ringgit Anwar Ibrahim halal. Anwar Ibrahim. Dia jual Anwar Ibrahim pula. Itu Ismail Sabri. Yang ni Anwar Ibrahim. Okey, RM50. RM50 rial halal. Siapa nak cepat, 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 cepat. Sebelum ada grup lain masuk. Okey. Siapa nak terus ambil, terus bayar kat dia. Ambil, bayar terus. Ambil, bayar terus. Okey. Siapa nak ambil, bayar terus. Plus mari Zim, si ala tu. Ya lah. Ringgit boleh. Rial boleh. Singapore dollar boleh. Sing dollar boleh. Parok sing dollar. Sing dollar berapa tu? RM5? 15 eh? 15 20? 15 20 lah. Okey dah. Ya. Okey, ini acara yang paling akhir. Habis ni habis dah kan. Yang lain nak minum kopi boleh naik atas. Keluar sana belah bawah ada bilik air perempuan. Atas ni bilik air lelaki. Okey, yalah. Yang nak beli, beli. Yang nak bilik air boleh pergi ya. Okey. Nek, siapa nak? RM50 kan? RM50, RM50. Kan? Ringgit boleh, rial boleh. Kan? Ya. Yeah. RM50? Bagi.
Bagi ringgit kan. Boleh, boleh. Rial boleh, ringgit boleh. Nah. Okey, ringgit ringgit yalah. Bayar kat dia, bayar kat dia. Tu, ni bayar kat dia. Okey. Ringgit boleh, rial boleh. Ah. Pakai ringgit, jangan rial. Ah, ambil ambil tu, ambil tu. Rial boleh, ringgit boleh. Ah, bagi ringgit, bagi ringgit. Kan? Janganlah Ria. Ria mahal lagi. Habis kita. Okey. Lagi, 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 lagi. Lagi, lagi, lagi. Tengah, tengah ni. Lagi, lagi, lagi. Rial boleh, ringgit boleh. Bayar terus kat ni lah. Ni ada. Tu ada. Okey, kopi, kopi, kopi. Okey. Yalah, yalah, yalah. Rial boleh, ringgit boleh. Sing dollar boleh. Rupiah boleh. Okey. Okey, yang dah boleh terus. Bilik air lah perempuan bawah, bilik air laki belah kiri atas. Nak minum kopi boleh. Nak ambil-ambil gambar, nak buat rakaman, nak beli apa-apa lagi bawah pun boleh. Lepas tu terus balik bas. Okey, naik bas. Lepas tu terus naik bas. Banyak lagi tempat lagi kan. Okey, yalah. Alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah. Okey. Nah, ni dia ladang ros. Cuma ros yang belum keluar lagi. Dia keluar dalam musim panas tuan-tuan ah. Setahun sekali je, iaitu pada bulan 3 je dia keluar, ya. Yeah? Sekarang musim sejuk, tak keluar lagi lah. Tapi hari ni cuaca memang cantik, alhamdulillah, walaupun musim sejuk tapi matahari cemerlang, panas. Suam-suam okeylah kan. Ha, alhamdulillah. Yang banyak bunga kertas. Ha, bunga kertas ni banyak. Okey, tuan-tuan, insya-Allah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih tuan-tuan kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.